Jadi hari ini kita mensasarkan pemberian suntikan kepada lebih kurang 60 orang pemain industri pelancongan di Pulau Kapas. Dan daripada 60 itu, kita dapati seramai 14 orang merupakan warga asing yang merupakan juga sebahagian adalah penguasa resort di Pulau Kapas ini dan juga sikit yang kebetulan mungkin terdampar lah di pulau ini, standard employment.